Oke, alhamdulillah pada hari ini kita telah dihadiri saya seramai lebih daripada 20 orang bakal usahawan yang mana mereka ini terdiri daripada golongan asnaf, golongan kalau tak silap saya pun miskin bandar, yang mana mereka ini terkesan dengan era pandemik masa kini, yang mana mereka hadir pada hari ini untuk mendapat taklimat tentang peluang yang telah diberikan oleh syarikat Mapatifun, yang mana syarikat ini adalah salah satu syarikat di bawah Mapatifun Holding Berhad. Alhamdulillah kita baru saja selesai taklimat dan selepas ini mereka akan diberi kursus cara-cara memasak dan menguruskan perniagaan tersebut.